gue. Oh, CB. CB guys, CB. CB bị chỗ đã lâu nè. Hey guys, kita ajak kat dia. Tengok guys. Gaji tayang anda jalan punya. Anda jalan punya. Mình ta điệu thua mua đón được à. Ok. Ok, tiga anak. Empat ada yang ampung. Okay, now you're back. Yeah. Huh? Let me. Oh, man, let me again. Oh, man. What do you mean? Figure out my job. Tahu am buka bayi. Di bah di pun di kreatif tu apa pun. Okay guys. Udah dapat lagi. Ini kabeh ya, kabeh. Umpung apa ya, nanti depan lah. Umpai. Nah, kamu dua. Oh, mah. Berarti bahi kan, mandu, saya tengok lagi kan. Ini kalau untuk um, iya, bih. Em nè quá à, em nghe là quá nữa. Cả cặp này được rồi chứ nè, cái này má mỏi, cho nó nước biển. Vì thế là cái này có mềm. Ui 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 ui. Ui, hai thắm mắt đào này hả? Mắt mắt đào vui gì? Dì lì dì lì. Ồ. Tap kali bos. Ayah nanti nampak baik pula. Ya, tu noh nak geram. Kami ada. Perutha, anak dong, ron bintan. Perutha lalu dia beliau, mama lalu. Pahalu. Mata dengan dia beliau, anak beliau. Dah gila. Dia bawa kena tak? Mati. Nanti. Biang, biang, biang guys. Penting, kecil. Kecil-kecil dihabisin. Ambil lah tu dah. Dua. Bantri. Apa? Angkanya anak kertau. Akhirnya dapat lagi guys.
Udah setengah jam putar-putar. Umak lagi kat dalam ni. Umak. Up. Tengok tu. Okey, lanjut. Oh, kat dibiar ni. Amuk. Tak ada leh. Baru satu yang dari sarangnya, guys. Ada biang. Ini ayo, kau tanya kau. Nak apa?